Okay. InsyaAllah hari ini kita akan mulakan bab baru, chapter magnetostatic. Okay, saya harap semua dah bersedia. Tekan sikit. Okay, so ini adalah outline pada topik chapter kita. Kita akan mula dengan introduction, electric current configuration, Biot-Savart law, empirical law, Stokes theorem, magnetic flux density, Maxwell's equation, vector magnetic potential. Jadi untuk hari ini kita akan cover tiga topik awal ni lah, introduction, electric current configuration dan Biot-Savart law. Okay. So first kita akan tengok apa yang kita faham tentang term magnetostatic. Okay. Sebelum ni kita belajar elektrostatik. Jadi elektrostatik merujuk kepada medan di mana hanya ada electric field sahaja dan medan tu independent of time, dia statik lah. Jadi untuk magnetostatik, dia still independent of time in the field, but in terms of a type of field, dia tak ada elektrik. Untuk magnetostatik hanya ada magnetic field sahaja. Okay, so kalau electric field kita belajar ada E dan juga D kan. Mana E adalah electric field intensity dan D adalah electric field density. Jadi untuk magnetic field kita ada field H dan B. Di mana H adalah magnetic field intensity dan B adalah magnetic field density. Okay. So basically itu adalah bezanya. Elektrostatik adalah dari segi field lah, field type. Kalau elektrostatik electric field yang wujud, magnetic field. Untuk magnetostatik hanya magnetic field yang wujud dan field dia adalah H dan B. Okay. So dari segi term magnetostatik itulah. Ya. Okay, selanjutnya kita tengok apakah, what is the source of magnetostatic, apakah source kepada field magnetic kita. Ya. Jadi kita, walaupun kita telah berpindah field daripada elektrostatik ke magnetostatik, tapi kita masih lagi menggunakan previous knowledge dalam chapter elektrostatik. Okay. Jadi elektrostatik kita boleh nampak lah ada sedikit persamaan analogi dia. Ya. Jadi kalau elektrostatik, kita punya source of electrostatic field adalah stationary charge kan. Jadi untuk magnetostatik ini adalah still charge but now charge dia move. Dia tak static, dia move but at constant speed. Jadi speed dia constant, tentunya speed direct current lah. So source for magnetostatic adalah charge that moves at constant speed. Okay. Untuk elektromagnetik, selepas kita habis magnetostatik, kita akan masuk elektromagnetik, the final two chapters. Dan source untuk electromagnetic fields adalah charge that moves at varying speed, AC current. So, kita boleh nampak dia punya flow lah. Dari bentuk course kita, daripada elektrostatik ke magnetostatik dan kemudian elektromagnetik. Okay. Jadi untuk kesemua ni, keseluruhan kursus ni adalah penting untuk kita identify apakah sources kita, fields yang terlibat dan juga laws that involve. Contohnya macam elektrostatik, sources dia adalah stationary charge. Dan fields dia, electric fields, laws involved adalah
Coulomb's law, Gauss law. Itu adalah laws yang kita boleh gunakan untuk kita dapatkan kita punya electric fields. Okay, kita tengok the analogies between electrostatic and magnetostatic fields. Okay, ni just kita boleh tengok dia punya macam mana kita nak apply kita punya previous knowledge tu, apa dia punya perbezaan kesamaan. Okay. Source, kalau electrostatic, static charge, magnetostatic, steady current, charge that has constant speed. Field, E and D, magnetostatic, H and B. Okay, and then the factor permittivity, where D is equal to permittivity times E. Okay, untuk magnetostatic kita ada permeability, di mana B equal to is mu H. Okay. Dan Maxwell equations, kita dapat divergence of D equal to rho V. Kita dapat kita punya source tu sebenarnya kan, bila kita dah buat divergence pada kita punya D, kita akan dapat kita punya source tu rho V, dan curl of E is equal to 0. On the other hand, for magnetostatic, divergence of B dapat 0. Dan kita nampak dia ada sikit persamaan, tapi dalam persamaan tu ada perbezaan lah yang ketara. So divergence of B 0, curl of H tu kita dapat J, iaitu current source kepada kita punya magnetostatic field. Okay. Okay. Ni in terms of potential pula, so E equal to minus gradient V and B is equal to curl of A. And energy half permittivity E square, kalau energy untuk magnetostatic half mu H square. Okay, so kita nampak analogi lah antara elektrostatik dan magnetik. Jadi bila kita nak bertukar ke magnetostatic field ni, kita masih lagi menggunakan konsep yang hampir sama dengan elektrostatik. So, apakah laws? What are the laws that involve for magnetostatic? So, if electrostatic field, kita deal with Coulomb's and Gauss law, di mana Coulomb's law tu adalah the more general case, it applies untuk general case, dan Gauss law tu dia lebih spesifik. Contohnya symmetry charge, point charge, there are certain conditions yang kita boleh simplify, instead of Coulomb's law kita guna Gauss law. Ini sama juga untuk magnetostatic, kita ada general law iaitu Biot-Savart law dan Ampere's circular law. So ACL ni adalah case yang lebih spesifik lah, yang dia bukan general, untuk spesifik, iaitu cases of symmetrical current distribution. So what are the types of current configurations or distributions? Okay, kalau kita recall electrostatic, kita ada point charge, line charge density, surface charge dan volume charge. Untuk magnetostatic, kita ada filamentary or line current, given as I vector dl, surface current J ds, and volume current J dv. Okay. Dan unit ni semua adalah ampere meter. Jadi kalau in electrostatic kita gunakan charge, stationary charge untuk mendapatkan E menggunakan Coulomb dan Gauss law. Magnetostatic current ni akan, all these currents akan digunakan untuk find H using
BSL and ACL laws. Okay, so kita akan tengok filament current types lah. First, current type is filamentary current ataupun line current. So imagine that we have very thin line, very thin line, and the current will move following the direction of our line. Okay, where if we take a smaller sample of our line, okay, and then this sample, the length at the sample we define as dl. Okay. So what's the current element for the sample is I vector dl. Okay. So I ni adalah skala, unit skala, dl plot vector, dan current movement follows the direction of our line. So that's the description of filamentary current. Next, surface current. Okay, so if you take if you have current distributed on the surface of our structure, and then we take a smaller sample from this structure, so and this current can move in any direction on the surface, and this small area, the surface we give as ds. So the surface current density is, and symbol dia JS, and it's a vector, unit ampere per meter. So ds pula adalah skala lah. Jadi surface current element is equal to JS ds. So this is vector JS ds. Dan JS ni vektor dan DS adalah skala. Okay, volume current. Imagine we have our current distributed in a volume structure, and then take a smaller sample from this structure. So represented by this small cube. So the small volume can be represented as dV, and the volume current density symbol as J. Vector J, dan unit adalah ampere per meter square. So our volume current element, ini ampere per meter is equal to JdV. So dV ni ada akan ikut kita punya structure punya koordinat lah, sama ada Cartesian, cylindrical ataupun spherical. Okay, so itu adalah current elements untuk ketiga-tiga jenis, iaitu filamentary current, surface current dan volume current elements. Okay. So ada apa-apa soalan tak? Tak ada. Tak ada. So boleh dengar jelas ke? Boleh? Boleh. Okay. Boleh, So Madam. saya akan mute semula. Okay, next kita akan tengok first law. So, hari ni kita akan belajar first law, Biot-Savart law. So it's defined as kita punya magnetic field adalah H, magnetic field intensity ataupun strength. So DH, so H is equal to integral of I dl cross unit vector R. And the field, dia varies inverse the distance squared, and the direction is given by cross product of I dl cross unit vector R ni. So kita boleh bandingkan lah kita punya formula untuk Biot-Savart law untuk dapatkan H dengan Coulomb's law untuk mendapatkan E. Okay. So E is integral dq over 4
pi epsilon not r square AR kan. So beza dia boleh nampak kalau E kita ada dekat bahagian bawah ni epsilon. Okay, kalau H tak ada. Dan untuk H instead of multiplication biasa dalam E dia akan ada cross. So direction untuk H ni adalah dia akan mengikut direction output vector due to cross product between kita punya DL dan juga AR ni vector. Okay. Okay, so itu adalah formula bila kita current kita adalah filamentary current. Jika kita menggunakan surface current dan volume current, bezanya adalah bahagian IDL lah. Sama macam E, kita boleh jadi Q, rho VDV, rho SDS kan. Okay, jadi rho LDL untuk ni kita ada IDL ataupun JDS pun JDV. JFDS ataupun JDV. Kita akan multiply dengan kita punya unit vector R ni. Okay, oleh sebab kita akan melibatkan operasi cross product. Jadi kalau saya akan menggunakan hukum lambaian tangan kanan. Lambai tangan kanan. So kita boleh imagine pada part C kita ada kita boleh tegakkan kita punya tangan kanan tu, tapak tangan kanan. Kemudian kita ada 3 axis lah, X, Y, Z. So X, Y, Z untuk Cartesian, untuk cylindrical R, phi, Z dan spherical R, phi, theta. Okay. Jadi contoh kalau katakanlah kita nak buat cross antara Z cross X. Z cross X kita akan letakkan tangan kanan tapak tangan ni dekat pada Z, tegakkan dan kita akan tundukkan jari-jari kita tu kecuali ibu jari. So Z cross X dia akan turun ke arah X. Macam ni daripada Z turun ke arah X. Jadi kita tundukkan jari ke arah X dan ibu jari kita tu akan menunjukkan output vector. So Z cross X, ibu jari kita tunjukkan Y. Y. So bila kita cross ZX kita dapat Y. Dan kalau dia adalah cylindrical, Z cross R kita akan dapat phi. Z cross R phi. Jadi kita perlu tapak tangan kita tu lah kena boleh berlatih lah. Kalau nak mahir kita kena letakkan tapak tangan kita mengikut arah kita punya axis. Kalau X cross Y contohnya X cross, kita letakkan tangan kita pada arah jari-jari kita tu tunjuk kepada arah positif X dan kita akan lambaikan bengkokkan jari-jari tu ke arah Y dan ibu jari kita tu akan menunjukkan kepada paksi Z. So X cross Y akan dapat Z. Okay, so faham tak part ni? Kurang sikit medium. Okay. Doktor. Ya. Kalau Y cross X dia akan dapat negatif Z ke macam ni? Ke dapat Z juga? Y cross X dia akan dapat bentangan arah lah. Negatif lah. Y cross X negatif Z. Okay.
tangan awak tu Okay. akan gerakkan, tunjukkan pada jari-jari tu tunjuk pada Y. Kemudian awak bengkokkan, saya nak tunjuk kat sini pun tunjuk. So jari-jari tu tunjuk pada Y. So awak akan bengkokkan Y tu, bengkokkan tu kepada X. Kepada X, awak punya ibu jari tu akan turun ke bawah. So akan dapat negative Z. Cuba awak buat, tangan kanan awak tu ibu jari turun ke bawah. So jari-jari tu tunjuk ke arah Y, kan? Arah Y. So bengkokkan Y tu ke arah X. Y, jadi ibu jari tu akan ke bawah lah, menunjukkan arah minus Z. Okay, macam yang dalam gambar ni, dia Z, awak tegakkan kan. Macam yang first picture ni lah, Z. So nak ke X, dia akan bengkok ke depan. Kan, bengkok ke depan. Jadi dia arah Y lah ibu jari kita tu. Oh, kalau X cross Z buat negatif Y lah. X cross Z. Okay, X cross Z. Okay. Tunjukkan jari-jari awak tu letakkan ke depan. Kan, sebab dia X kan. So, naikkan ke atas. Bengkokkan ke atas. Ibu jari awak tu mesti ke arah minus Y kan. X cross Z. Ya. Ibu jari awak akan ke arah minus Okay, Y. dapat. Okay. Dia cuma jari tu lah macam nak bengkokkan sikit kan. Nak ke bawah, nak ke atas, kiri kanan. Jadi jari-jari awak tu akan ikut direction kita punya vektor tu. Okay. Okay, so kalau okay saya akan proceed pada next slide. Okay, so kita akan tengok first example. So example ni menggunakan filamentary current distribution, finite length, okay, along the z-axis. Okay, find H and what happens. Okay, first kita find H bila kita punya line ni finite lah daripada A ke B. Okay, and next what happens bila line tu jadi infinite from negative infinity to plus infinity. So kita fokus dulu untuk case finite. Okay, so kita punya line from A to B. And from A to B, our current I pun arah Z lah. Okay, arah Z. So kita punya point untuk measure H tu adalah di sini, yang ada DH ni. Di sini. Yang kita ada R, C, V, Z. So di sini adalah, yang panah ni adalah kita punya point untuk measure H due to kita punya finite line. Okay. So kita akan ambil smaller sample on kita punya DL. So kita tarik ke H. So ini adalah kita punya vector R. Okay. Dan pada vector R ni, Z di sini adalah Z prime lah. So di Z prime, so daripada sini dan kemudian kita ada garis normal daripada 90 degree ke kita punya line. So daripada point Z prime ke line yang normal ni adalah Z, dia punya jarak adalah Z prime minus Z. Sebab koordinat dekat sini adalah Z, mengikut kepada kita punya point yang H ni. So this is Z prime minus Z. Dan sini adalah from A to Z. So ini adalah Z minus A lah yang belah sini. Okay, kalau ada yang tak faham boleh tanya waktu saya terangkan. Okay. So dia lebih kurang lah macam contoh kan kita buat Coulomb's law, kita start dengan finite line kan. Okay. So
Banyak. Okay, so daripada garisan normal ke, so ni adalah kita punya minimum point A ke B, B maximum. So ni adalah ni angle alpha 1 lah, daripada normal, line normal ni ke line A ni. Dan alpha 2 daripada line maximum ni, daripada normal ni ke line maximum. Okay. So first kita akan tengok kita punya formula lah tu . So IDL okay. So kita tengok kotak yang pertama so, yang bahagian atas sekali ni. So H is IDL cross AR. So yang dalam ni hanyalah dia punya coordinates lah, coordinate point Z prime tu, pada point Z prime dengan pada point H tu. Okay. So it's IDL times AR divided by 4 pi R square. So R kita adalah okay, daripada kita nak daripada sini, daripada kita punya line ni kat sini nak ke point H ni, dia akan turun kan, turun daripada Z prime minus Z, turun direction dia minus Z, lepas tu dia akan plus dengan RC pada direction R kan. Okay. So itu adalah kita punya vektor. Vektor R tu. Turun dan kita ke depan sebanyak RC. Okay. So untuk unit vektor R kita akan bahagi dengan magnitude vektor tu, vektor R. So kita akan dapat bahagian bawah tu kita punya magnitude tu to the power of 3/2. Dia lebih kurang je macam Coulomb's law, cuma bezanya kita ada cross ni. Okay, tapi cara untuk dapatkan vektor, unit vektor tu sama. Okay. So kalau kita tengok kat sini, kita ada komponen R dan juga komponen Z. Okay. So Z cross R, untuk selesaikan kita kena tengok cross product dia. Z cross R kita dapat phi. Z cross R dapat phi. Dan macam dapatkan ni boleh tunjuk balik semula penerangan saya tentang right hand rule tu. So Z cross Z kosong. Okay, jadi komponen yang ada hanyalah komponen phi sahaja. Hasil daripada kita cross Z dan R, kita dapat phi. So yang Z cross Z ni kosong. Jadi tinggal hanya ni sajalah pada arah phi IR dz prime bahagi dengan 4 pi R square plus Z prime minus Z square to the power of 3/2. Okay. Dan kita bawa keluar punya constant. So tinggallah integral dz prime divided by R square plus Z prime minus Z square to the power of 3/2. Dan kita ringkaskan, kita selesaikan integral ni menggunakan table formula. So dari situ kita akan dapat kita akan selesaikan ni lah, Z prime minus Z over R square plus Z prime minus Z square to the power of half. So dari sini kita dapat ni. So kita akan selesaikan with limit dia from B to A. Okay. So yang berubah tu adalah kita punya Z prime. Sebab kita letak tadi sampel kita di bahagian sini Z prime. Jadi kita akan masukkanlah Z prime mula as B, lepas tu minus when Z prime equal to A. So kita akan dapat, ya? Ada yang nak tanya ke? Tak ada? Ada?
Nak buat apa doktor? Ya? Apa? Tak dengar lah. Siapa yang nak tanya tadi? Dia macam ada suara tanya. Okay. So saya teruskan So bila awak masukkan nilai B dan A ni, awak akan dapat B minus Z dan obviously lah plus A minus Z. Kemudian sebab kemudian kita boleh ringkaskan first part ni as sin alpha 2 dan second part ni as sin alpha 1 dengan so di mana sin alpha 1 kita adalah contohnya ni Z minus A divided by kita punya magnitude ni. So sebab dia Z minus A, kita akan dapat sini tambah lah. Tambah. Kemudian yang bahagian ni kita boleh tukar ke sebab dia square kan. So dia boleh Z minus A minus Z tak ada masalah. Sebab dia akan di square. So hasilnya kita akan dapat phi I divided by 4 pi R C sin A plus sin alpha 2 plus sin alpha 1 ampere per meter. So unit kita adalah ampere. Okay. So tadi kita stop kat mana Mana tadi kita stop? Saya pun dah tanya. Ingat lagi tak? Ada yang ingat lagi kita stop kat mana? Tadi kita stop kat mana? Yang 3/2 tu. Limit from A to B. Yang ni kan? Kita dah selesaikan integration. Lepas tu kita masukkan nilai B dan A. So kita akan dapat, kita simplifykan. Kita akan boleh dapat sin alpha 1 plus sin alpha 2 dan alpha 1 So, sin alpha 2 adalah ni. Okay. B minus Z bahagi dengan kita punya hypotenuse magnitude ni kan. So sin alpha 1 adalah part ni Z minus A divided by kita punya hypotenuse magnitude vector. So sini faham tak? Boleh ke? Boleh. Okay, alhamdulillah kita teruskan. So okay. So ini adalah kita punya finite line from A to B, kita punya jawapan H. Dan soalan kedua tadi tu apa yang berlaku bila kita punya line to extend from minus infinite to plus infinite, coefficient infinite. So apa yang berlaku adalah alpha 1 dan alpha kita akan menjadi 90 degree kan. Okay. 90 degree, so akan jadi 2 kat sini. So H kita boleh simplify menjadi I divided by 2 pi RC in the direction of phi. Okay, ampere per meter. So kalau kita tengok phi kita H kita ni direction dia adalah phi dan phi ni adalah kalau kita tengok unit vector lah unit vector H, I dan juga R kita. So phi ni is a cross product between kita punya DL dan juga R, di mana direction DL kita sama dengan kita punya I Jadi I kita pada arah Z dan H kita pada arah phi dan intensity kita tu sebab dia
is inverse to R, jadi intensity akan berkurang lah dengan R. Okay. So ni saya cuma nak tunjukkan perbezaan dia. Apabila, sebab tadi kita tunjukkan ini adalah solution kita, apabila kita punya P tu di bawah, di tengah-tengah line. Okay. Tapi angle kita kena modify, sebab angle kita mungkin kena modify kita punya H equation, because angle values and signs depend on the location of measurement kita, kat mana kita nak measure H, sama ada di tengah, atas ataupun bawah. So angle direction ni daripada normal line ke line max ataupun line min. Yang hijau ni daripada point maximum ke tempat yang kita nak measure. Line min daripada minimum point ni ke tempat kita nak measure. So angle dia daripada normal ke alpha 1 dan daripada normal ke minimum line, alpha 2 daripada normal ke maximum line. So untuk case P di tengah-tengah, kita ni adalah equation tadi yang kita dapat. Kalau P di atas, P kita tu kedudukan dia di atas. Okay. Bila P kita kedudukannya di atas, garis normal ni tertarik ke kita punya 90 degree pada Z. So kita akan dapatkan kita punya angle 1 dan angle 2 lah. Kita kena lukis line min dan line max. So daripada normal ke line minimum adalah angle 1 alpha 1, daripada normal line max adalah kita punya alpha 2. So kalau tengok untuk case ni, direction yang berubah adalah direction alpha 1 ke alpha 2? Dengar ke? Alpha 2. Alpha 2 kan? Banyak. Kalau tengok yang berubah adalah alpha 2. Sebelum ni dia ke atas, yang ni dia turun ke bawah kan? Jadi sign dia pun akan menjadi negatif alpha 2. Sign dia akan jadi negatif. Kalau P awak di bawah, P di bawah line dan kita tarik normal kita pada Z, paksi Z, alpha 1 dan alpha 2, kalau lukislah daripada normal ke line maksimum dan minimum. So kali ni yang berubah adalah alpha 1 pula kan? Alpha 1 pula. Jadi sin minus alpha 1. Okay, jadi sebenarnya yang ni dia apply juga untuk Coulomb's law. Sebab Coulomb's law pun yang saya tunjuk dalam lecture adalah P dia tengah-tengah kan? Jadi kalau P dia berubah, yang equation E untuk finite line tu pun awak kena ubah juga dia punya angle, sama ada angle 1 ataupun angle 2 kena ubah juga lah. Okay. Doktor, Ya. kalau yang P dekat atas atau di bawah tu kan, dia punya R sentiasa yang dekat perpendicular line tu kan? Ya. Okay. Okay. Ada pada arah ni lah. Yang 90 degree tu. Okay. Alright. So, seterusnya kita tengok second example. Second example, still line current, tapi dalam bentuk loop lah. Thin loop. So find the expression of H at 0, 0, Z. So kita cuma cakap along the axis. So kita boleh tak ada 0, 0, Z lah. So IDL, DL kita sekarang ni pada arah V dia adalah pada arah I dia pada arah V kan? DL kita pun pada arah V. So IDL
adalah phi r d phi. Yang ni macam biasa lah. So dl pada arah phi is r d phi pada arah phi times kan kita punya vektor. So vektor kita kita minus r in the direction of r plus z in the direction of z. Okay, so ni 4 pi r square magnitude square. So kita akan dapat okay, so ada dua komponen lah phi cross z dan juga phi cross minus r. Okay. So phi cross z kita dapat r and phi cross minus r kita dapat z. Okay, so kita ada dua komponen r dan z. Dan kita dah daripada previous knowledge kita tahu yang r, komponen r ni dia akan cancel out. Dia sebab ada symmetry. Jadi yang tinggal hanyalah komponen z sahaja. Jadi di h ni kita selesaikan, kita akan dapat pada arah z I ni ada dua r so r square d phi divided by 4 pi r square plus z square to the power of 3/2. Okay, yang ni faham tak? Betul. Ya? Kita boleh dapat Z minus R lah. Z minus r. Yang mana z minus r? Atau Z komponen yang komponen pada R tadi. Yang bawah ni. Phi cross minus r dapat z. Yang ni. Yang from original equation tu. Yang daripada atas ni. Yang saya tunjuk cursor ni. Okay, macam mana dia boleh dapat? Macam boleh dapat apa? Dia boleh dapat saya boleh dapat Z. Macam boleh dapat z? Oh, macam boleh dapat z ni. Okay. Yang ni, okay, first kita tengok ni phi cross dengan z. So kita dapat r kan. Second ni phi cross dengan minus r. Okay. Phi cross minus r, awak dapat z. Macam boleh dapat ni. Komponen minus R tu tak minus. Komponen? Minus R. Komponen mana? Minus r. Oh, mana dapat komponen minus r ni? Ni daripada kita punya ni, vektor r. Okay, kan kita cross dengan unit vektor r. So, r dia daripada kita punya loop ni, dia naik ke atas. Sebab kita nak measure dia ke atas. Kan, dia daripada kita punya source tu pada point of measurement. So, daripada sini ke atas, awak kena, vektor dia kenalah minus r kan, sebab dia masuk ke dalam, ke tengah-tengah ni. So, minus r, minus r plus z. Okay, so dia r minus r. Okay. So daripada situ dapat kita punya vektor dan kita cross. So sebab r dia equal to 0. So yang tinggal hanyalah z sahaja. So daripada z ni kita akan integrate untuk d phi lah. Okay, so kita buat keluar yang lain semua. Cuma integrate d phi from 0 to 2 pi. Jadi kita dapat 2 pi. So kita simplify kan kita punya h tu pada I r square in the direction of z divided by 2 r square plus z square to the power of 3/2. Okay. So kalau r itu equal to a, kita punya radius, so kita boleh gantikan lah.
R dengan A. So ini adalah H untuk circular, circular filamentary current. Okay. Ada apa-apa soalan ke? Boleh teruskan. What is this character? So saya akan teruskan. Okay, so kita tengok example seterusnya. So in this next example kita ada solenoid di mana pada part C tu kita ada wire yang kita lilitkan. Kita lilitkan jadi find H along the axis. Okay. So this solenoid is good using closely wound. Maksudnya dia dililit secara dekat-dekat lah, rapat-rapat. So it becomes almost like surface current. Okay. So kita ada JS kat sini. So ini adalah yang circle with dot and plus ni adalah apa tu, simbol untuk ni lah, arah current kita. So kita tengok dia punya cross section dia. Kalau kita tengok cross section dia dari depan tu, ada seolah-olah macam ada current yang masuk dan current yang keluar kan. Kat sini current masuk, tu current keluar. Sini bila kita lalukan I kita, inilah arah I. Okay. So total surface current kita adalah Ni. Kita ada N ni adalah number of loops tu lah. So surface current density is Ni divided by L. Okay. So dapat daripada solution sebelum ni, daripada second example untuk circular loop adalah ni dia punya solution. Kita ada satu loop sahaja. In this case kita ada n loops lah. Okay. So untuk contoh kali ni kita assume kita punya H tu kita nak measure di tengah-tengah lah. Di tengah-tengah kat sini. Okay, so kita akan integrate daripada L/2 ke minus L/2. Okay. Okay. So kita modify sikit kita equation. So ni ada, jadi ni adalah kita JS, JS dz. Okay, so it follows JS dz is equal to Ni/L dz. So kita assume dia very thin current loop lah. Okay, so kita masukkan nilai, gantikan dengan Ni/L dz. Okay, so kita bawa keluar, yang tinggal hanyalah dz lah. Okay. So kita selesaikan guna table juga. Okay. So bila selesaikan tu akan dapat inilah Ni/4a² plus L² by to the power of half. Okay. So ini adalah solution untuk closely wound solenoid. Dimana kita ada N loop dan kita punya point of measurement tu adalah di tengah-tengah solenoid. So kita integrate daripada minus L/2 hingga L/2. Okay. So jika L kita tu jauh lebih besar daripada A, jauh lebih besar daripada A, so kita boleh simplify, so equal to Ni/L. Okay, pada arah Z. So this Ni/L is punya JS lah. Okay, yang tadi kita dah define. And you can try kalau awak nak measure
kita nak measure kita punya point tu bukan di tengah-tengah tapi di hujung solenoid, kita akan integrate daripada 0 ke L. Okay. So solution dia seperti ni. Dan kalau L jauh besar pada A, kita akan dapat S/2, which is 1/2 the value at the center. Ini kalau kita punya point of measurement tu kita ubah instead of tengah-tengah ke hujung. Okay, so ini adalah last example. So, masih filamentary current. So, calculate, kita ada dua, daripada 0 ke positive infinite, di mana I kita pada arah Z dan satu lagi pada arah X. Daripada 0 ke 0 ke infinite. Okay, dan point of measurement adalah pada -340. So kita punya H ni kena ambil kira kedua-dua komponen ni lah, komponen pada H, X dan juga pada H, X di sini dan juga pada Z. Okay. Okay, so kita tengok dulu pada Z. Cari HZ dulu. So kita boleh menggunakan yang tadi itulah general formula untuk finite line current. Okay, so kita nak kena cari dia punya unit vector dan juga apa ni alpha 1, alpha 2. Okay. So unit vector yang phi ni is equal to kita punya unit vector line cross unit vector R. Okay. So unit vector R dapat daripada inilah. So -3x plus 4y divided by 2 square divided by 4 square. So 5 lah. So kita dapat -3x plus 4y. So ni kita punya line dan ini adalah kita punya point. So 90 degree perpendicular kat sini. So ni vektor dia, ni vektor R. So kita just masukkan dalam ni. So kita akan dapat kita punya unit vector equal to 4/5 direction of x plus 3/5 direction of y. Okay. So untuk alpha 1 dan alpha 2 kita boleh tengoklah okay, line kita untuk alpha 1 is equal to pi/2. Okay. Sebab kita punya direction ni ke bawah dan daripada line alpha 1 tu normal ke alpha 1 dia almost 90 degree dan alpha 2 pula adalah 0 kat sini kosong. Jadi just masukkan nilai-nilai ni dan kita dapat kita punya penyelesaian untuk HZ. Okay. Okay. Jadi proses yang sama juga untuk HX lah. Start daripada general equation, dapatkan kita punya vektor R dan juga alpha 1 dan alpha 2. Okay. Kemudian tambahkanlah jawapan penyelesaian daripada HX dan HZ. So kita akan dapat total H measured at this point -340. Okay. So this is I think the last example lah menggunakan filamentary current. Okay.
So next kita tengok exercise. So untuk exercise ni okay, so exercise kita ada thin ring radius 5 cm placed on Z equal to 1 cm. So that its center is at 001 cm. So if the ring carries 50 milliampere along phi, find H at 0, 0, minus 1 cm and 0, 0, 10 cm. Okay. Saya sudah unmute dah. Okay. So itu adalah examples on Biosavart law. Okay, dan juga exercises. Alamak, okay, dia akan end in 10 minutes. So saya rasa kita tak adalah nak renew lagi. So you all boleh cuba exercise ni ya? Boleh cuba buat exercise ni? InsyaAllah. InsyaAllah. Boleh. Okay. So the thin ring, radius 5 cm, placed on plane Z equal to 1 cm. So center dia dekat 001. Okay. So instead of 0, 0, 0, 0, 1, cuma H tu akan measure pada 0, 0, minus 1 dan 0, 0, 10. Okay. Ada yang ni ke nak share jawapan? Zero Asra. Ya? Yeah? Taufik. Okay. You all cuba sebab kita pun dah ada general formula untuk yang tadi tu kan, thin ring tu kan. Cuma tadi tu example kita dia pada pada Z equal to 0. Cuma yang kali ni Z equal to 1 cm je lah. Okay. So it's based on this one. So cuba fahamkan example ni dan tengok apa yang perlu ubah lah bila for sure unit vector and unit vector pun berubah kan, R berubah. Okay, so setakat ni untuk Biosavart law. So saya anggap ni macam awak punya homework lah. So mungkin next week kita awak boleh kongsikan lah jawapan Okay, doktor. Boleh? Boleh doktor. Boleh. So next week you all belum test lagi kan? Satu lagi minggu kan? Okay, doktor. 28 hari bulan. Okay, so saya plan insyaAllah 21 tu mungkin kita boleh boleh briefing lah. Kita continue sikit yang exercise untuk ni. Boleh. Kemudian saya akan bagi briefing berkenaan dengan test dan perbincangan tentang quiz yang lepas tu lah. Kan? Okay, so hopefully lepas tu you all boleh prepare sikit lah. You all punya test 28